sin, wow, lam, dal, so. Nak tengok meja ke? Nak tengok meja ke? Ah, salam bang. Ha. Abang dah kenal skor daripada mana? TikTok ke Facebook ke? Daripada muka abang tu. Masya Allah. Abang, saya biasa bagi satu. Saya biasa kena bagi satu. Tapi ni saya bagi dua lah. Ha. Saya bagi dua untuk rumah satu eh. Ini cutting board bang. Tapi untuk buat kitchen. Ya, ha, cutting board. Terima kasih banyak bang. Ya. Enjoy the view. Dah buat keputusan ke bang? Dah buat keputusan ke? Semalam dah ada dah. Oh dah ada? Keputusan dah ada? Masya Allah. Ha, member tolong bukan. Ha. Nak pegang rasa. Itu dia bang. Saya selalu cakap dengan kawan-kawan kita. Nak pegang, nak rasa, nak feel. Kadang-kadang kita boleh yang ini. Tapi tiba-tiba kayu yang ini manggil. Abang. Abang. Kan? Boleh jadi bang ya? Tak apa. Saya tinggalkan abang. Tapi pilihannya mahogany ke rentri? Ingatkan nak jadi cari yang one piece. One piece? Tak salah mahogany ke ataupun rentri. Tapi yang ini cantik. Ini cantik. Tapi keputusan akhir nanti. Itu yang paling penting. Itu kan? Yang penting. Ha. Abang punya keputusan ke akak punya keputusan? Sama-sama. Best of luck bang. InsyaAllah. Best of luck eh. Ha, tuan-tuan dan puan-puan, seronok datang sini. Ya, seronok. Dia punya kepuasan memilih kayu tu masya-Allah. Mengalahkan puan-puan pilih tudung. Kalau tak percaya cuba bawa isteri datang sini. Lambang mata. Sin. Wow. Lam. Dal. Sol. Ha, thank you very much bang. Thank you very much. Kejut. Tiga kali jumpa. Tiga kali. Kami follow punya rapat. Punya rapat. Sol. Alhamdulillah. Pilih yang mana? Pilih kayu yang mana bang? Mahogany. Joy. 8 kaki. Belakang. Oh I see. Cantik. Memang cantik. So tuan-tuan dan perempuan. Saya minta maaf. Kita punya cutting board dah habis. Cutting board kita dah habis. Jadi kalau tuan-tuan dan perempuan datang sini sekarang, cuma satu yang saya boleh bagi. Senyuman.